saya, kalau saya bukan pelawak, saya mungkin masih lagi sebagai seorang kontraktor pun. Jawab telefon apa ni? Operator. Tak lepas kena kaki tadi. Tunggu, tak betul lah. Saya mungkin seorang operator kot. Ah, macam saya, saya mungkin seorang penganggur tongkat. Sebab saya susah dapat kerja. Ah, saya still lagi mekanik. Di bengkel saya. Ah, bengkel saya. Kalau saya bukan artis lah. Okay. And this day. Selain melawak, saya boleh buat anak. Saya boleh kerja macam orang biasa. Saya boleh buat apa-apa saja. So, the ending ni buat anak tak? The ending, saya masih boleh buat anak. Macam saya, selain daripada melawak, mungkin saya boleh... Beranak. Bukan mungkin lah, saya boleh masak. Wow. Saya boleh kemah rumah. Yeah. Jadi, kepada perempuan-perempuan di sana, boleh pilih saya sebagai calon suami. Kemah rumah. Diri pun tak kemas. Saya masih buat anak lagi. Saya masih buat anak lagi. So, saya akan bergantung dengan Pat lagi, insyaAllah. Kalau dia buat lebih, saya ambil sikit lah. Saya boleh buat... prepare kereta, saya boleh buat... Yelah, yang benda-benda yang mekanikal. Acik potong rumput boleh. Rahsia ini telah lama aku pandang. Tadi kau buat orang kau... Dapat pun. Ini yang bersepas kat bombak. Itu yang orang cari. Sebenarnya nyanyi macam tu pasal nak memanggil dia masuk. Abang, abang try vocal sikit. Saya janji. Madah berbunga alun suara. Kecak kata. Kita kutu. Tinggi-tinggi. Okey, ucapan untuk semua peminat-peminat kami daripada permulaan kami sampai sekarang, sampai kami berada di tahap ini. Terima kasih kami ucapkan. Mungkin kami tak pernah jumpa anda, tapi anda tetap berada di hati kami. Jangan lupa untuk saksikan kami di Super Spontan. Yes. Yang penting kami bertiga. Walaupun lain-lain bulan. Jadi saya ingin menyusun 10 jari untuk memaafkan jika saya atau kami ada buat kesalahan, berkasar bahasa dengan semua orang. Kosong-kosong. Betul. Teruskan menyokong. Love you all. Assalamualaikum. Teruskan menonton. Malat Talk. Yes. Yang penting, bukti. Kan jatuh.